Okay, Assalamualaikum, selamat pagi semua So, hari ni dah start balik sekolah So, untuk negeri-negeri yang uh, sekolah ahad sampai kamis Ataupun senang cerita minggu ni lah dah start balik sekolah Okay, so selamat ber-PDPR Ok, belajar dari rumah lagi Okay, so untuk hari ni saya nak share pasal uh, rekabit robot tracer actually kita ada share video uh, robot tu dekat tiktok dan respons yang agak bagus okay so saya, saya akan kongsikan lah kita akan bedah siasat bedah siasat robot uh, reka bit tu okay uh, sebelum tu mungkin saya nak kongsikan sedikit beberapa sharing beberapa findings lah, beberapa findings yang baru. Okay, uh, saya selalu check website sikit Python. Kalau ada apa-apa yang baru boleh apa di di, uh, di explore lah kan. So uh, saya perasan uh, sikit Python dah support microbit version 2. Okay, ada file dekat sini 7.0.0 release candidate 3. Um, so saya go through and then uh, tak banyak sangat documentation macam uh, macam mana nak start ke apa ke so saya just try uh, download file ni and then uh, siapa yang dah pernah guna skip python uh, kita tahu untuk kita nak flash uh, file UF2 selalunya kita guna file UF2 ke dalam bot contohnya paling senang macam make up pico ke make Pi rp 2040 ataupun raspberry pi pico kita kena masuk dalam mode uh, uf2 lah so baru kita boleh copy and paste file uf2 tu ke dalam drive so untuk microbit siapa yang dah pernah guna microbit microbit kalau kita sambung terus uh, usb ke komputer dia akan detect sebagai drive microbit okay, drive microbit uh, itu yang pertama tapi microbit pun ada uh, lagi satu mode di mana dia panggil maintenance mode di ma apa ki untuk kita update firmware. Okey, yang ni maintenance mode. So saya masa tu saya tak sure uh, file sikit python ni nak masuk dekat dalam maintenance mode ataupun dekat dalam microbit punya drive. Okey, hi Ziad. <laughs> Sorry, busy sikit hari ni. Tak boleh join. Tapi sempat komen lagi. Okay, terima kasih Ziyad. Tak ada masalah. Waalaikumsalam. RAC. Okay. Uh, so, saya try kedua-duanya. So, saya try copy. Uh, yang ni dia bagi dalam bentuk hex file. Eh. So, dia tak ada dalam UF2. Uh, saya copy hex file ni dalam maintenance mode. Uh, tak menjadi. Dia ada keluar satu... Uh, file file dekat dalam drive tu and then lagi satu saya try dekat microbit punya drive okay saya dah try dua-dua um tapi yang microbit punya drive tu selepas saya flash dia tak ada apa-apa dia macam tu juga uh, dia tak ada <coughs> dia tak ada keluar drive yang baru macam circuit pi sebab selalunya kalau kita guna circuit python dia akan keluar drive yang baru uh, circuit pi so uh, saya dah saya dah mula stuck saya tak tahu nak buat apa so saya tanyalah saya tanya dekat dalam Discord ini Discord Adafruit. Uh, so dia ada satu topik uh, help with circuit python so saya tanya dalam group tu uh, saya apa yang saya dah buat saya copy paste uh, file hex file tu and then dapat macam ni macam ni and then uh, ada seorang yang reply lah so, so yang ini adalah saya boleh kata leader dia lah, leader untuk segala Python tu. Uh, dia selalu buat uh, live juga so, setiap minggu. Uh, apa? Ya? Deep dive with Scott, okay? Uh, Scott lah kot nama dia ataupun ni. Ten Tenute. So dia ada bagi tahu. So uh, I think you want it in non maintenance. So non maintenance maksudnya merujuk pada microbit punya drive lah, okay? Uh, Lepas tu dia ada bagi tahu, but beware that it won't show up as circuit pi. Oh, okay. So, maksudnya dia tak akan de uh, detect, dia tak akan keluar drive baru circuit pi. Dan uh, sini ada lagi satu point. Microbit V2 is our first BLE only board. Ah, uh, ni lagi satu yang baru. So, uh, okay. So, saya try lagi sekali. Saya flash hex file tu ke dalam microbit punya drive. Uh, memang tak ada keluar apa-apa maintain microbit punya drive uh, and then saya try buka macam mu editor sebab mu editor dia akan automatic detect sebab saya ingatkan uh, mungkin dia tak tak keluar circuit Python drive tapi dia detect sebagai circuit python lah tapi bila saya buka mu editor still sama juga um, dia tak detect sebagai circuit python dia still detect sebagai microbit punya port okay so uh, saya ada try explore lagi lah BLE only board ni uh, Secret Python tengah usahakan dia buat satu web BLE di mana kita boleh program uh, menggunakan BLE saja Bluetooth saja. So uh, saya dah try juga tapi uh, tak dapat apa-apa hasil juga. So tak apa nanti kalau ada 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 apa-apa findings yang baru saya akan kongsikan. Okay. So buat masa sekarang kalau memang nak program guna Python boleh gunakan MicroPython lah sebab memang MicroBit support MicroPython. Just in case uh, saya nak try sikit Python sebab apa Citron ada apa keluarkan satu produk yang baru tapi uh, belum belum ready stock lagi lah. So, mungkin saya tunjuk sekejap. Pro 5.5 Okay. Ini satu produk yang baru. Uh, coming soon. Uh, so kita boleh tambahkan wifi dekat uh, microbit menggunakan bot rekabit lebih mudah. Uh, kemudian uh, of course kalau kita gunakan make code memang dah ada library untuk kita buat uh, simple punya project IOT. Contohnya kalau kita nak gunakan blink ataupun nak gunakan uh, telegram uh, tapi dia punya functions untuk setakat ni lah uh, masih terhad lah, terhad dia tak seperti kalau macam kita boleh access uh, sampai ke apa API, HTTP API ke MQTT so yang tu lebih uh, customized lah kita boleh buat macam-macam lagi kan. So kalau kita boleh access sampai ke circuit python tu So, kita boleh uh, explore dia punya library sebab library dia memang uh, standard lah untuk nak buat apa-apa project IOT. So, dia akan unlock lebih banyak uh, possibilities lah kalau kita boleh. Okay, tak apa. So, kalau ada apa-apa findings yang baru nanti kita akan kongsikan. Okay, so saya akan terus uh, berkongsi tentang um, RecaBit Robot Tracer. So ini dekat atas meja saya ni Rekabit Robot Tracer. So sebelum tu mungkin ada yang tak pernah tengok lagi video di TikTok. So saya akan kongsikan sekejap. Robot Tracer kami. Robot ini menggunakan microbit dan rekabit. Saiz robot ini adalah 10 cm lebar, 10 cm panjang dan 8 cm tinggi. Untuk mengesan garisan, robot ini menggunakan maker line. Robot ini bergerak slow and steady. Ayah saya kata, laju-laju nak pergi mana masa lockdown ni? Walaupun tidak laju, tetapi ada yang memahati. Ha, itu dia halangan yang tak dijangka. Sama seperti hidup kita, walau apa pun berlaku, kita perlu kuat melangkah ke hadapan. Sedikit lagi untuk sampai ke destinasi. Ayo! Yeay, berjaya! Terima kasih semua! Okey, mungkin tadi dia ada sangkut sikit masa awal-awal tu. Uh, tak ada masalah. Boleh pergi ke kita punya platform TikTok ha, untuk tengok video penuh, so boleh tengok ulang-ulang banyak kali pun tak ada masalah. Okay, so actually video tu uh, video saya boleh katakan video personal saya lah dengan anak saya sebenarnya untuk nak join pertandingan RBTX. Okay, tapi suka-suka je lah sebab nak harapkan menang tu memang susah lah. So, uh, memang laju-laju uh, peserta-peserta peserta yang lain. So yang ni lebih pada uh, kita try develop sendiri mobile robot menggunakan microbit. Okay, so saya akan kongsikan balik screen saya. Okay, uh, so dekat sini ada microbit and then memang gunakan dengan board rekabit. Um, actually sebelum ni dah pernah buat menggunakan MakerPie RP2040. Okay, yang ini. So, lebih kurang sama saja, cuma disebabkan dia punya size board dia lebih besar. So, saya terpaksa adjust sikit dia punya design. Design body dia supaya uh, boleh fit lah, boleh, boleh uh, mounting, boleh pasang board ni pada body. So, saya masih nak kekalkan size dia se-compact yang mungkin. So, kalau dekat sini boleh perasan dia punya design ada okey ada angle dekat sini okey tapi untuk microbit tegak saja <laughs> sebab saya nak try maintain sebenarnya macam ni uh, 10 kali 10 okey 10 cm kali 10 cm so yang ini sebab board dia dah lebih daripada 10 cm so saya just gunakan uh, lebar board ni ataupun panjang board ni sebagai size maksimum untuk board tu lah untuk robot ni lah Okay so dia terlebih sikit daripada 10 cm tapi tak apa uh, dia punya lebar untuk robot ni still sama 10 cm yang ini mungkin 11 cm lah dia, dia lebar sikit. Okay so itu idea dia uh, saya just edit semula uh, sebab sebelum ni design yang maker pi RP2040 kan. So saya just uh, edit daripada situ dan saya buat untuk uh, rekabit Okay, so ini dia punya design um, menggunakan Fusion 360. So dekat bawah ni boleh nampak ada maker line sensor. Okay. And then um, cara dia punya konsep still sama lah. maksudnya design dia masih sama. Maksudnya menggunakan uh, motor servo continuous And then bawah dia ada penutup ni untuk nak tutup wire-wire bawah tu. And then uh, kedudukan sensor. Okay, still tak, tak ada banyak beza. Cuma yang depan ni saya gunakan ultrasonic sensor lah. Ultrasonic sensor ni optional saja sah sebab mungkin nanti kita boleh program dan buat application supaya dia boleh detect object and then they will try respond lah. Nak elak ke apa kan. Okay, dan bawah dia ada make a line dan sini uh, adalah wayu-wayu berselirat sikit tutuplah okey alright so barang-barang yang saya guna okey first sekali adalah rekabit so ada banyak lagi 165 so rekabit ni dah didatangkan dengan microbit uh, version 2 okey In case kalau tak nak uh, nak dia punya bot merah saja, bot RekaBit ni saja tanpa Microbit sebab mungkin Microbit dah ada kan. So boleh juga beli uh, Microbit saja, boleh search RekaBit. Eh, boleh beli RekaBit saja eh. RekaBit, okey yang ni. Uh, RekaBit without Microbit. Uh, ada banyak lagi. Lebih 200. Okey, so ini dia punya main controller. Alright. And then uh, yang kedua sensor. Sensor saya gunakan adalah maker line. So senang untuk nak buat line following. Dia dah ada satu satu set okay, yang disusun. Lima IR sensor. Dan uh, salah satu yang saya suka sebab dia ada analog signal. Analog signal tu dia boleh bagi tahu position line tu dekat mana. So senang sikit lah instead of kita nak check satu-satu IR sensor ni. Okay. Ha, tapi nanti saya akan bagi tahu ada beberapa tricks sikit eh, untuk kita nak gunakan sensor ni. Kemudian saya gunakan micro servo 360. Okay. Uh, so servo ni bukan servo yang biasa boleh control angle tu. Dia pusing eh. Pusing berterusan macam DC motor biasa. Tapi cara kawal dia macam servo kita still kena bagi pulse uh, untuk control dia punya forward atau reverse dan juga dia punya speed. Okay. So ada 48 lagi. Uh, ini macam uh, alternatif kepada servo tadi. Uh, saya sebenarnya lebih recommend guna yang yang ni lah FSR. Uh, apa? Uh, ah, So yang ni sebab masa saya nak Uh, guna yang ni dia tak ada stok so saya terpaksa cari alternatif saya guna yang ni <coughs> sebab yang ini dia dah uh, dipadankan dengan wheel ni so yang ni kena beli asing tapi maksudnya dia ada wheel yang uh, untuk servo ni so saya masih gunakan wheel yang sama wheel yang ini wheel for FS19R ni 90R tapi saya sumbat dekat servo ni so dia ketat sikit dia ketat sikit tapi boleh pasang lagi lah. So, uh, saya recommend guna yang ni lebih sesuai lah dengan tayar ni. Uh, dan of course yang last kali tayar dia lah RM7 saja. Okay, so itu barang-barang yang saya guna untuk line following robot. Kalau nak siap dengan ultrasonic boleh gunakan ultrasonic um, boleh gunakan ultrasonic grove eh. Saya design memang untuk Uh, groove ultrasonic. Ah ni dia. Groove ultrasonic ranger. So boleh gunakan yang ini. So kalau kita tengok dekat uh, sini memang saya gunakan yang jenis groove. Sebab dia dah datang dengan connector groove dan cable groove. So senanglah tak sambung dengan uh, rekabit. Okay kalau nak guna uh, ultrasonic yang lain, yang lebih common, mungkin kena edit sikit kot. Saya rasa dia punya uh, jarak dia tu mungkin lain sikit. Okay, yang ni sebab saya buat memang untuk sensor groove ultrasonic ni. Okay. Boleh share je code file for the robot tracer body. Boleh tak ada masalah. Nanti saya akan letakkan link dalam live ni lah dekat dalam description nanti so, saya akan edit. Okay. So kalau kalau uh, lagi satu cara uh, saya ada kongsikan juga lah yang ini dekat saya punya personal blog idris.my Okay dalam topik RBTX challenge ni yang latest punya lah. Jarang dah update blog ni. So dekat sini saya dah ada share apa barang yang saya guna ada rekabit mobile robot STL so bukan sekadar STL file sebenarnya saya ada share uh, fusion punya file so siapa yang guna fusion boleh edit senang sikit lah kalau nak edit ke apa kan so boleh uh, dapatkan file ni ambil je okay. dan kalau macam berminat dengan 3D printer uh, boleh dapatkan dekat sini lah ada link-link contoh program pun saya ada kongsikan dekat sini Okay, tapi nanti saya akan letak juga dekat dalam live ni punya description. Alright. Okay, so next kita akan tengok pada sambungan. Okay, sambungan je. Okay, kita buka gambar video. Okay, uh, untuk buat line following ni saya tanggalkan. Nampak ni, ni saya tanggalkan untuk ultrasonic ni sebab... Uh, tak nak guna and then um nampak ada dua sambungan sini sorok dulu yang ni okay. ada dua sambungan dekat sini so kenapa ada dua dua-dua ni adalah untuk make a line asalnya saya gunakan satu saja saya gunakan satu saja uh, dekat sebelah sini okey ni p1 dengan p0 saja sebab uh, dekat dalam sensor ni ada analog dan calibration saja dah cukup untuk uh, buat auto calibration dan juga detect line okey dah cukup dah uh, tapi kenapa saya tambah lagi uh, ada trick sikit okey <laughs> alright so <coughs> sabungan dia agak straightforward so mungkin saya boleh buka bawah dia ni nak kasih tunjuk keserabutan wayar dia Uh, material yang saya guna untuk print body ni, saya gunakan uh, PETG okay, uh, Lebih tahan lah berbanding dengan PLA okay, So dia punya Tutup bawah ni warna merah And then yang ni warna silver Warna grey So dua-dua ni memang uh, PETG punya material lah So ni wire dia bawah, nampak Uh, and then servo ni sebenarnya tak semestinya kena guna servo kan. Boleh je kalau nak guna DC motor yang biasa lagi bagus sebenarnya. Cuma saya gunakan servo continuous ni sebab dia punya bentuk servo ni kan dia petak-petak kan jadi senang nak buat mounting dia. Okay, so salah satu sebab lah. Tapi kalau nak guna direct guna DC motor pun boleh juga tak ada masalah. Sebab dekat uh, controller ni dah ada dua channel eh. So boleh sambung dua motor. Okay so ini sambungan dia. Uh, saya akan cerita dulu ya uh, yang basic dululah. So yang merah ni sambung ke 3.3 volt sebab dekat growth ni semua 3.3 volt. Okay semua 3.3 volt. Hitam ground. Okay VCC 3.3 volt hitam ground uh, analog analog warna putih saya sambung ke p1 p1 dan p0 adalah untuk calibration okey jadi empat wire ni sebenarnya dah cukup dah untuk at least the detect line dan boleh buat auto calibration okey so mungkin kita boleh uh, pergi ke coding dulu dan kita akan tunjukkan tunjukkan. Kita akan cubalah. Sekejap, saya pasang dulu. Kau tak serabut nanti. So, saya program menggunakan make code. Make code sahaja. Kalau ada apa-apa soalan, boleh tanya. Okay. So wire-wire dia keluar dekat sebelah depan sini Ah ha, dekat sini saya ada buat satu ruang. So wire semua keluar dekat sebelah sini lah. So masa design tu saya kena ukur dulu sampai tak wire tu. So sebab robot ni kecil je, wire pun panjang-panjang. So semuanya sampai lah. Even servo pun sampai. Okay. Pergi naik sini, pergi belakang, sambung kat sini. So sampai juga. Okay. So saya akan sambungkan um reka bit ni ke komputer so gunakan kabel yang dah disediakan dalam kotak reka bit so kalau siapa yang uh, dapatkan reka bit uh, macam ni kotak dia Okay then dalam dia yang ni uh, tanpa microbit lah Okay ni tanpa microbit and then dah dapat dengan battery holder ada Empat kali AA, battery holder. Dan ada kabel dia. Dan ada screwdriver. Okay. So dah dapat set macam ni dah. Senang. Okay, sebut pasal battery tadi. Saya lekatkan dia punya battery hold, <coughs> holder tu dekat bawah. <laughs> so kalau nak pasang battery tu memang kena kena tanggal lah. Okay, kena buka skru ni. Uh, dan kena tanggalkan board. Okay. So battery saya guna rechargeable. Ni saya beli je lah. Ini he <mah> mahal punya. Ini dah lama lah bateri ni. Dah berapa tahun dah tapi masih boleh guna. Analoop and Loop Pro. Okay, daripada Panasonic. Still boleh guna lagi. Um, ah, kemudian <coughs> kalau perasan, uh, dia punya skru ni, tengok eh. Dia punya skru untuk mounting. Dia, yang ni memang hujung lah. Tapi yang bawah dia ni, yang ni, dia tak hujung dia tak hujung sini sebab sini ada komponen semua kan. So dia ataskan sikit. So masa saya design tu, saya design uh, and then bila pasang uh, dekat PCB stand yang ni, dia tembus. Okay, lubang dia tembus <coughs> sampai ke ultrasonic. So saya terpaksa guna PCB stand yang lain. Maksudnya yang ini saja. Yang, yang ni dia apa? Screw-screw. Maksudnya Sini screw, sini screw. Yang ni bukan nut lah bawah ni. So dia tak ada terkeluar tu. So yang ni just sambung atas je. So bawah ni tak diikat apa-apa. Yang lain baru uh, yang guna nut lah bawah ni. So dia boleh ikat dekat body dan uh, tiga ni uh, memang dia ikat dekat body lah. So yang empat ni dia tak ada. So empat ni just dia tahan sajalah macam tu. Okay so Um, boleh adjust sebenarnya so mungkin boleh tinggikan lagi body ni tapi akan makan masa untuk print lagi yang baru so tak apalah saya buat macam ni je dulu tak ada masalah sikit je sebenarnya dia terkeluar sikit je tapi sangkutlah sensor ni tak boleh nak masuk alright uh, Okay so kita buka program sebelum tu kita sambung dulu so saya sambungkan microbit uh, dan sambungkan juga power kat sini eh kalau tak power ni kalau tak ada ni dia tak boleh nak supply ke motor semua. Okay, on kan robot. Okay, so saya gunakan software make code. Ini yang saya dah buat untuk program robot tu. Okay, so dah ada beberapa function dah. Um, function pertama untuk nak control motor and then calibrate sensor dan yang yang ketiga function ketiga untuk line following eh uh, sebelum kita nak nak uh, buat program so kena tambah dulu satu extension kena tambah dulu extension klik pada extension <coughs> Rekabit, tulis rekabit. Ah, akan tambah rekabit yang ni Okay, so saya dah tambah dah. So dia akan uh, ada blok untuk ada kategori untuk rekabit dan juga NeoPixel. So dekat rekabit ni ada beberapa uh, blok baru seperti untuk control DC motor, untuk control servo, uh, control RGB LED. Okay, so ada tiga lah, tiga kategori blok yang baru. Okay, so kita akan, uh, mungkin kita boleh pergi sekejap ke untuk nak gerakkan motor. Okay, nak gerakkan motor. So, um, sekejap eh, mungkin saya boleh buka satu slide ni. Untuk nak gerakkan motor servo continuous ni, cara kawal dia sama je dengan uh, yang angle tu, cuma hasil dia yang lain, pergerakan dia. Sekejap. Okay, contohnya ini. Okay. So, ini pulse yang kita bagi, standard untuk servo. Okay, kalau Uh, 90 degrees 1.5 millisecond kemudian kalau 0 degrees 1 millisecond ini yang paling hujung hujung lah 0 degrees hujung sebelah mungkin sebelah kiri ke dan uh, 2 millisecond hujung paling sebelah kanan untuk 180 degrees contoh eh so dia punya range dia daripada 1 millisecond sampai 2 millisecond tengah-tengah 1.5 millisecond so cara control sama saja uh, cuma hasil dia untuk satu milisecond dia akan pusing contohnya ke, ke counter clockwise full speed okay so makin besar dia punya width ni lebar ni sampai ke 1.5 dia akan semakin slow dan berhenti dan dia kalau semakin lebar sampai ke 2 milisecond dia akan pusing ke arah berlawanan pula uh, contoh clockwise dan full speed okay Boleh tunjuk tempat nak download uh, Download apa ni Kalau file uh, 3D tadi nanti saya akan letakkan dalam description YouTube Sekarang tak ada lagi lah Nanti dah lepas habis live baru saya boleh edit Okay um, So Ini function untuk control motor So ada dua block saya letak kat sini Saya besarkan Okay. So set servo S2 dan set servo S1 sebab saya sambung saya sambung uh, dekat S2 dan, dengan S1 dan juga S2. Okay. And then kena tahulah S1 sambung ke motor kiri atau motor kanan. So dalam kes ni kalau tak silap saya S1 saya sambung ke motor kiri. Nanti kita boleh try. Okay and then ini nilai dia. Okay. Uh, Okey, sebab motor ni, motor servo ni dipasang secara simetri eh. Dia kiri kanan kan. So dia dipasang secara simetri. So bila bila kita uh, contohnya kita bagi pulse 1 millisecond dekat sini aa, ataupun bermaksud kosong degree tadi kan aa, tapi ni continuous lah dan kita bagi sama juga dekat sebelah sini dia akan pusing berlawanan sebab dia simetri kedudukan motor ni so saya tak nak um, confuse so saya buat function tu supaya uh, bila saya masukkan nilai nilai positif dia akan bergerak ke hadapan dan nilai negatif dia akan bergerak ke belakang untuk kedua-dua motor. Eh. So dekat sini saya ada gunakan uh, constraint. Okay, contohnya 90, 90 memang uh, motor stop, motor tak gerak. So untuk S2 motor sebelah kanan kalau tak silap. Ya, eh, tak, sorry sini left. Okay. Okay, uh, S2 ni left untuk motor sebelah kiri. Okay, so 90 tambah dengan nilai um, uh, di antara negatif 90 sampai 90. Okay, so end up dia akan uh, hasil dia bila nilai tu positif dia akan gerak ke hadapan dan kalau negatif dia akan pusing ke belakang. Gerak counter clockwise. Okay sama juga untuk sebelah kanan lah Okay so tu salah satu idea Kemudian kita pergi ke uh, Calibration Okay function calibration So calibration uh, Untuk kita nak automatic calibrate sensor make a line tu eh. So First Kita kena masukkan dulu Masuk ke dalam mode calibration macam mana nak masuk mode calibration Okay, dekat <coughs> belakang ni ada button calibration. Kalau kita nak calibrate secara manual. Okay. Ataupun kita boleh control pin calibration. Okay, yang ni. Sebab dia pin calibration dengan button calibration ni, dia punya signal sama. Dia sambung signal yang sama. So, bila kita tekan button, dia akan bagi signal low. So, kalau kita nak control melalui kita kena bagi signal low juga okay? so kita kena tekan button ni, lebih 2 saat baru dia akan masuk ke dalam mode calibration dan kita boleh gerakkan sensor tu untuk detect line hitam ataupun surface yang paling gelap dan surface yang paling terang untuk dia dapatkan satu nilai, dan untuk selesai calibration, just tekan lagi sekali button untuk habiskan. So yang tu tak ada tempoh, just tekan sekali saja. So kita boleh apply konsep tu dekat pin calibration ni. Okay. So Okay dekat sini boleh tengok uh, digital write pin P0. So P0 ni memang bersambung pada calibration punya pin. So bagi signal low. Okay. And then saya ada Uh, letak melodi okay and then pause 2 second so yang ni memang 2 second campur dengan melodi maksudnya dia dah lebih 2 second lah okay and then uh, bagi signal high maksudnya kita lepaskan button uh, maksudnya bila kita bagi 4 block ni 4 command ni dia dah masuk dalam calibration mode dah So seterusnya uh, bergantung sebenarnya untuk kita gerakkan robot secara manual ataupun robot tu bergerak sendiri. So dekat sini boleh nampak saya gerakkan uh, robot tayar kiri. So yang pertama ni merujuk pada kiri. Yang kedua merujuk pada kanan. Senang eh. Kiri kanan. So tayar kiri ke belakang, tayar kanan ke depan. So dia pusing lah. dia turn ke kiri. And then uh, dia pusing selama dua saat. Kemudian pusing balik ke kanan selama dua saat juga. Berhenti. Dan uh, tiga blok ni macam saya katakan tadi untuk selepas kita dah selesai calibrate kita perlu tekan sekali button tu. Uh, yang tiga blok ni mewakili itulah. So saya letak pause dalam 100 milisecond untuk indicate dia tekan button saja. Okay. So yang lain ni macam show arrow, arrow ni macam lebih pada indicator sajalah kita nak tengok apa yang berlaku eh. So last kali clear screen. So itu untuk function calibrate. So mungkin kita boleh try. Saya akan program. So yang ni saya gunakan offline punya software. Maksudnya bukan bukan web browser So sekarang tengah program. Sebelum tu untuk masuk ke dalam calibration kita kena tekan button A. Dekat sini saya tekan uh, saya buat tekan button A untuk calibrate. Tekan button B uh, untuk start line following. Alright. Mana gambar uh, video. so kalau saya tekan button A dia akan pusing ni tapi sebab ada kabel tak tahu ni macam mana, mantap lah kita, eh kita try nah. <laughs> ataupun sebab kalau guna bateri okey lah kan ni ada wire dia serabut sikit so mungkin ataupun saya indicate saya angkat lah lagi sekali saya try Okay. Ha. Kita tanya juga ni saya. Okay, alright. So, dia dah habis calibrate. Calibrate sensor. So, next kita nak gerakkan robot pula untuk ikut line. Okay. So, untuk buat line following ni uh, agak advance sikit sebab dia menggunakan PID. Um, <coughs> saya pun tak tahu nak kata advance ke tak advance sebab saya tengok kebanyakannya robot-robot line following yang dah ada dijual di pasaran memang semua dah ada PID lah. Okay. Memang dah. PID tu dah macam uh, benda yang biasa dah eh. PID ni sebenarnya satu teknik kawalan lah untuk kita nak pastikan robot tu ikut line dengan, dengan sangat baik. Okay. So kita ada beberapa parameter yang kita kena tune untuk dapatkan Uh, pergerakan yang cantik lah so yang saya tunjukkan tadi daripada awal lebih kepada kalau kita nak develop sendirilah robot-robot ni kita nak pasang, uh, kita nak guna motor apa kita nak guna controller apa, nak guna sensor apa sambungan kan uh, lebih kepada kalau nak experience develop mobile robot sendiri uh, tapi kalau uh, nak sekadar masuk pertandingan saja, saya pun recommend dapatkan saja robot yang dah siapkan robot yang dah siap uh, and then saya saya yakin dah ada mungkin sample code just mungkin tinggal nak tune-tune saja, dia punya nilai uh, PID tu so boleh dapatkan uh, result yang sangat bagus, sangat cepat okay so yang tu <coughs> target yang lain lah saya bukan uh, target yang tu yang ni kalau anda nak pengalaman membina robot sendiri alright um, so bila tekan button B, saya katakan tadi dia akan uh, buat line following Okay, saya dah ada buat satu function line following Okay, so sebelum ni kita kita boleh tengok uh, block by block apa yang berlaku So bila tekan uh, button B, dia akan pause sekejap And then ada melody, power up And then pause lagi, 1.5 second dan dia akan start tunjukkan arrow Maksudnya dia dah nak bergerak lah ni Okay yang ni uh, start set start time So yang ni sebab um, Saya perasan uh, salah satu syarat lah dia, Syarat dekat RBTX tu sendiri Di mana kita kena ada record Sebab uh, untuk masuk pertandingan tu kita kena buat secara online dekat rumah kita kena record video dan kita hantar video tu. So dekat video tu kena ada satu uh, timer. Timer tu sama ada kita nak guna timer dekat handphone ke ataupun uh, ada jam timer yang spesifik tu kan. Ha, tak kisah. Dan satu lagi um, time dekat robot. Okay. So ini idea lah. Idea untuk macam mana kita nak buat time dekat robot tu menggunakan microbit. So kita startkan uh, kita kita setkan variable start time kepada millis so dia akan ingat masa betul-betul waktu dia nak start tu and then <coughs> dia akan panggil function line following so dekat line following ni dia akan jalan dia akan jalan ikut line sampai hujung dia detect cross um, baru dia Assume habislah. So bila dah habis. Dia akan keluar daripada function ini. Line follow. Dan dia akan tolakkan. Okay. Nilai milis yang terkini. Tolak dengan start time. Yang masa awal, -awal tadi. Dan dapat end time. Okay. Kita setkan satu variable. End time. So. Uh, and then last kali. Uh, just display lah. Waktu. Uh, tempo tu. Okay. Tempo masa dia buat line following tu. Alright. so sekarang meh kita tengok pada line follow. So ni memang uh, agak heavy sikit. Okay nampak dia ada masuk uh, formula. Formula PID. Tapi kalau dah biasa nanti sebenarnya benda ni dah um, tak ada masalah lah. Okay. Okay, so Uh, masa baru-baru dia masuk function line follow saya buat dia bergerak sedikit ke hadapan so max speed ni satu variable juga so saya setkan uh, max speed nilai dia dekat atas ni 90, 90 tu memang nilai maksimum lah untuk function yang saya buat ni ok sebab dia merujuk pada degree tadi tu kalau ingat eh 90 dengan negatif 90 ok so dia akan bergerak sedikit ke hadapan kenapa sebab uh, saya buat robot saya bila dia detect cross cross sebab dekat dalam pertandingan tu dia ada hujung tu start dengan end tu dia ada satu garis lintang ataupun cross so bila detect detect cross tu dia akan berhenti maksudnya dah tak mai lah okay? <coughs> so saya masa first tu untuk nak elakkan tu saya terpaksa apa jalankan ke depan jadi jalankan ke depan dulu kalau kita nampak tu pause lebih kurang 300 uh, milisecond ataupun nak lebih pun tak ada masalah. Kemudian baru dia start masuk while true ni dan dia akan buat line following. Okay. So yang ni untuk dia baca uh, signal analog daripada make a line. Nampak bersambung pada pin P1. Yang ini uh, lebih kepada nilai-nilai ADC. Nampak ni line position lebih besar daripada 980. Line position lebih besar daripada 120 So uh, kenapa untuk yang 980 uh, 980 mewakili kalau semua sensor detect. Okay semua 55 sensor detect line hitam dia akan masuk sini. Nampak dia berhenti dan break. Break while true ni. So maksudnya dah habis lah dia dah tak buat line following lagi. Okay. Selagi dia tak detect 55 sensor tu tak detect line, dia akan buat yang kedua else if lebih besar daripada 120. So kenapa lebih besar daripada 120? Sebab uh, kalau lebih sikit daripada 120, dia menunjukkan bahawa kelima-lima sensor tak detect line. Okey. Uh, benda ni boleh boleh rujuk pada data sheet sebenarnya, data sheet make line dan saya ada explain. Saya ada explain masa saya tak ingat live masa bila. Uh, berkenaan dengan Michael Line ni. Okey, boleh tengok live tu. Dia punya range bacaan uh, untuk signal analog tu eh. Okey. So dari maksudnya pendek kata dari start 120 ataupun lebih 121 sampai ke 980 yang tu bermaksud line tu berada dalam kedudukan sensor. So, mungkin dia paling kiri ataupun paling kanan. Okay. Kalau nilai yang paling sikit seratus dua puluh satu nilai uh, sensor tu berada dalam kedudukan paling-paling kiri macam ni. Okay kedudukan paling kiri macam ni. So, kalau dia terkiri lagi sampai terkeluar sensor dia akan nilai tu kurang daripada seratus dua puluh. Sama juga sebelah kanan dia akan naik naik naik, naik sampai hujung tadi 900 berapa 80 eh ah 980 tapi kalau dia terkeluar dia terkeluar daripada line uh, sensor tu sensor tu dah tak detect langsung tak ada line so nilai dia akan jadi drop sampai kurang daripada 120 okey so kat situ yang kena hati-hati sebab sometimes uh, masa kita buat line following tu memang possibility untuk sensor tu terkeluar daripada line memang ada. Okey, yang tu nanti saya akan sharekan sedikit tips lah Okey, so maksudnya kalau uh, dalam dalam uh, lingkungan sensor tu, uh, line tu dalam lingkungan sensor tu dia akan uh, buat <coughs> PID lah. Tapi yang ni melibatkan dua saja, P dan juga D. Uh, proportional dan derivative saja. So, yang ni mungkin uh, just tengok pada plot-plot ini saja macam mana nak buat uh, PD tu. And then of course uh, kena tune kan ada nilai gain dia. Nilai gain tu selalunya kita panggil KP dan KD lah. KP merujuk kepada gain untuk proportional, KD merujuk pada gain untuk derivative. So yang ni saya set 0.5 dengan 5 uh, bergantung sebenarnya anda, anda boleh adjust lagi even saya set yang nilai ni pun uh, tak dapat yang terbaik lagi lah. Uh, ada beberapa uh, faktor lah. Uh, faktor yang menyebabkan dia susah uh, nak smooth pergerakan dia. Uh, salah satunya yang saya notice motor lah. Motor yang saya guna ni mungkin dia sebab dia servo punya continuous dia tak begitu responsif lah dia lambat sikit respons. So saya recommend gunakan DC motor biasa saja. Rasanya dia akan lebih responsif. Okay. Tapi still dapat follow line lah. Cuma tak sebegitu cantik. Okay so boleh tengok dekat sini uh, untuk buat uh, PD punya line following. Okay. So benda ni standard saja. So maksudnya bila anda dah faham Uh, konsep dia anda boleh apply lah dekat robot yang lain anda buat guna C ke guna Python ke konsep kiraan dia macam ni saja formula dia macam ni saja okey alright so kita berbalik tadi berbalik kepada bila sensor tu terkeluar terkeluar daripada garisan oh, macam mana nak buat so uh, Saya akan tunjuk sekarang saya buat macam mana hasil dia B. Okey, bila line tu di tengah-tengah Okay, bila line betul-betul tengah robot maksudnya sensor tu betul-betul detect line tu dekat tengah so boleh tengok kelajuan kedua motor hampir sama. And then, uh, bila dia mula bergerak ke arah kiri, okay, nampak tayar ni dah mula perlahan dan stop. Okay, so dia akan cuba untuk ke kanan lah, sebab ni tengah bergerak kan, so dia akan cuba ke kanan untuk ke center line balik. So kalau saya tolak balik, ah, nampak dia bergerak balik. Sama juga untuk sebelah sini. Dia akan... Uh, berhenti. So, bila dia terkeluar garisan. Okay, kita tengok. Contoh kalau saya tolak sampai dia terkeluar garisan. Ha ini dah betul-betul terkeluar. Saya ni masih pusing maksimum supaya dia boleh masuk balik garisan. Sama juga kalau dia dia masuk balik dan dia terkeluar sebelah sini. Okey. Dia terkeluar sebelah sini. So, tayar ni masih berpusing dan tayar ni stop. Okay. So, macam mana dia nak tahu? Sebab nilai dia, nilai, uh, nilai bila dia tak detect line langsung adalah kurang daripada 120. Okay. Nilai dia sama. Maksudnya sebelah kiri ke sebelah kanan ke nilai dia sama. Asalkan dia tak detect apa-apa line, nilai dia akan kurang daripada 120. Okay, so saya lama juga sebenarnya fikir pasal benda ni. Uh, pada mulanya saya buat, saya cuba simpankan uh, nilai uh, previous, previous reading. Maksudnya contohlah, contoh uh, dia dah agak kekandan masa tu. Dia dah hampir-hampir terkeluar. Contoh macam ni eh. And then nilai dia dalam 950 lah. Contohnya 950. And then saya akan simpan previous punya reading. So katakanlah tiba-tiba dia terkeluar confirm dia punya nilai jadi kurang daripada 120 kan. So dia akan ambil previous reading tu. Dia akan just gunakan previous reading. Contoh previous reading tu 950 maksudnya dia kekalkan bacaan 950 tu. Okay saya try yang tu. Tak menjadi. Okey tak tak menjadi. Untuk sebelah uh, sebelah sini tak ada masalah sebab sebelah sini bila dia makin kecil uh, nilai dia seratus dua puluh lima contohnya and then makin kecil makin kecil dia akan ikut ke bawah lah seratus sembilan belas seratus sepuluh. So okey lah. Maksudnya dia akan uh, cuba nak masuk ke ke dalam line balik. Tapi bila sebelah sini nilai dia makin tinggi lepas tu bila tak detect line dia terus drop kurang daripada 120 dia akan jadi masalah di mana um, dia dia menganggap robotnya sebelah sini okey robotnya sebelah sini okey so bila sebelah sini tayar sini berpusing lah tayar sini paling kanan ni yang berpusing so cuba bayangkan kalau dia dekat sebelah sini tayar ni berpusing so semakin jauh daripada line so saya try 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 cari apa kaedah-kaedah yang boleh buat sebab kalau macam kita dapat access setiap uh, si, uh, setiap sensor IR tu so kita boleh buat ha jadi saya pun terfikir sebab kita dapat access juga selain daripada signal analog yang basic sebenarnya adalah signal digital ada 5 pin 5 pin tu mewakili digital untuk setiap IR so saya ambil uh, sensor yang paling hujung sensor 5 dan juga sensor 1 hujung-hujung lah. So boleh nampak dekat sini D5, D5 dan juga D1. Okay saya ambil dua signal ni, signal digital dan saya sambungkan dekat sini. So P12 dan juga P1. So kalau kita tengok dekat sini ada LED. So kalau saya gerakkan paling ke ke kiri. So sensor sebelah sini yang detect. Sini adalah sensor 5. Okay sensor 5 bersambung pada P12. Okey, sensor 5 sama P12 saya boleh tengok dekat um, LED sini dan sensor 1 sambung dekat P2. Okey. So dekat dalam coding saya buat macam ni. Okay, Ok, saya buat satu variables. Satu variable sensor out. So, sensor out tu merujuk pada bila dia tak detect line langsung lah. Sensor out. So, bila uh, P12. P12 tadi uh, mana? 5. So, paling-paling uh, sensor 5 tadi. Kalau dia detect, kalau detect, saya akan set variable sensor out kepada satu. Kalau sensor yang pertama sebelah kiri sekali. Ah, ha? sebelah kiri sekali, uh, detect dia akan set pada kosong. So <coughs> apabila yang ni sebab else if yang ni maksudnya di dalam lingkungan line tu. So lagi satu else adalah apabila dia terkeluarlah So else yang bawah sekali apabila dia terkeluar. So bila dia terkeluar dia akan merujuk pada nilai variable tadi sensor out. So kalau sensor out ni satu maksudnya dia tahu last kali sensor yang sebelah kanan tadi sensor 5 tadi yang detect sebelum dia out totally out. So saya akan buat uh, maximum, uh, maximum lah turn ke line tu eh. sama juga untuk kalau sebaliknya so dia akan cuba ingat uh, sebelum dia terkeluar sebelum dia terkeluar daripada line dia detect sensor paling kiri ke sensor paling kanan uh, so of course sebelum dia terkeluar dia akan lalu kan uh, sensor tu so ni yang membantu untuk dia kembali ke line walaupun dia dah terkeluar daripada line tu so ini salah satu idea idea Okay, so kenapa kenapa sebelum ni yang saya kata saya uh, saya buat konsep yang sebelum saya jumpa yang ni lah digital sebab bila digital ni dia dah mula mula melibatkan penambahan I.O lah. Saya kena tambah lagi dua I.O. So kenapa sebelum ni saya just gunakan previous punya reading analog uh, tapi tak menjadi. Okay, tak menjadi. Saya duduk fikir kenapa tak jadi. So saya punya assumption lah saya tak betul-betul deep cari sampai dia punya signal ke apa tak saya punya assumption masa uh, robot tu paling ke contoh paling sebelah sini paling ke nak terkeluar sebelah kiri nilai dia makin tinggi okay, 950 contohnya sebelum dia capai dia punya ceiling tu 980 kan kita assume dia uh, terkeluar lah So sebelum dia daripada 9 980 nak terus turun ke 100 lebih. So dia signal tu mungkin dia take time lagi. Take, uh, walaupun dia cepat lah juga. Okey, tapi mungkin uh, controller ni dia baca reading tu sangat cepat. So dia melalui semua 900 lebih sampai 500 lebih sampai 120. Lepas tu baru dia terkeluar. So sebenarnya last reading dia still dekat 100 something. Dekat uh, 125 ke. So dia assume dia terkeluar sebelah sini juga. Dia assume dia terkeluar sebelah sini. Walaupun dia dah dekat sini. Okay so itu saya punya assumption lah. Saya fikir mungkin sebab ha, sebab tu. So saya malas lagi nak try, try and error lagi. So saya terfikir idea baru menggunakan signal digital. Ambil dua-dua Signal dekat uh, paling kiri dan paling kanan So nilai uh, terakhir sebelum dia terkeluar Itu uh, yang menentukanlah sama ada dia terkeluar sebelah kiri ataupun terkeluar sebelah kanan Okay jadi uh, quite fun lah okay. agak menarik lah seronok Bila kita dapat jumpa apa-apa findings yang baru Okay so saya harap dengan perkongsian ini pun akan memberikan sedikit idea lah. Ha, tapi macam saya katakan tadi, yang ni lebih kepada kalau kita nak try develop sendirilah robot-robot tu. Tapi kalau intention anda memang sekadar nak masuk pertandingan dan menang, just terus grab the fastest robot line following lah. Ambil je lah. Okay? Alright. So, rasanya uh, sampai sini dulu perkongsian saya. So, uh, minggu depan kita jumpa lagi sama juga hari Ahad pukul 11 pagi. Okey, jadi terima kasih semua. Bye bye.